Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir. Okey, baik. Alhamdulillah. Hari ini kita tadi saya data daripada KKM menyatakan bahawa kematian pada hari ini adalah 60 orang kan. Jadi disebabkan kes kematian makin hari makin bertambah. Dan yang pasti kita pun pasti akan mati. Jadi hari ini saya sambung sesi kita berkenaan dengan persediaan kematian. Dan kita akan saya akan sharekan beberapa info berkenaan dengan kubur jadi sempit dan pertanyaan di alam kubur. Jadi pasti setiap kita akan meninggal dunia. Semua benda ni kita akan alami. Tak ada siapa pun antara kita yang akan terlepas benda ni. Sama ada kita ni kaya ke, kita ni adalah orang yang paling hebat, paling berjaya. Hatta yang kita baru dapat maklumat itu yang King Elizabeth punya suami pun dah sampai ajal dia. Hatta pemimpin yang paling besar, ulama paling besar pun sampai ajal dia. Ini kan pula kita yang orang biasa-biasa. Untuk pengetahuan, saya bukan ustaz, saya cuma share balighul anni walau ayah. Rasulullah SAW menyuruh kita untuk sampaikan. Saya tak nak cerita-cerita tentang polemik COVID lah, apa yang kita kena buat lah berkenaan COVID ni. Ini masing-masing kita dah ada semua info di ujung jari. Masing-masing kita ada pilihan. Cuma disebabkan ramai sangat takut nak mati ni. Nanti kena COVID ni, nanti mati. Anda ingat satu benda, walaupun anda duduk dalam satu istana yang ditutup dengan batu yang penuh, malaikat maut pasti akan sampai pada kita untuk cabut nyawa bila sampai ajal. Baik, kita akan fokus pada ni, kubur jadi sempit dan pertanyaan dalam kubur. Ini adalah berkenaan dengan pembahasan Syarh Sunnah karya Imam Al-Muzani rahimahullah. Dia berkenaan dengan alam kubur lah. Imam Al-Muzani berkata, kemudian mereka setelah dihimpit dalam kubur akan ditanya. Ini benda yang Imam Al-Muzani yang nyatakan dalam Syarh Sunnah. Okey, baik. Dalam Sunan An-Nasai diriwayatkan dari Ibnu Umar radhiyallahu anhu bahawa Rasulullah SAW bersabda yang artinya, inilah yang membuat arasy bergerak, pintu-pintu langit dibuka dan disaksikan oleh 70,000 malaikat. Sungguh ia dihimpit dan dijepit di dalam kubur, akan tetapi kemudian dibebaskan. Ini berkenaan dengan bagaimana Sa'ad bin Mu'az radhiyallahu anhu apabila dia meninggal, arasy bergegar, pintu langit terbuka, malaikat sebanyak 70,000 menyaksikan apa yang berlaku. Cuma apabila Mu'az radhiyallahu anhu ni, Sa'ad bin Mu'az radhiyallahu anhu ni dimasukkan di dalam kubur dia dihimpit. Dalam hadis yang lain daripada Musnad Imam Ahmad disebutkan, sesungguhnya kubur mempunyai penyempitan. Jika ada seorang yang selamat darinya, nescaya selamat darinya adalah Sa'ad bin Mu'az. Kalau kita compare dengan Sa'ad bin Mu'az, memang kita jauh sangat. Jadi kita pun akan dihimpit oleh kubur. Sebab siapa yang biasalah tengok orang meninggal, siapa yang biasa menguruskan jenazah, dia akan tahu jenazah tu akan dimasukkan ke dalam kubur. Dalam liang lahat tu memang kecil tau, tak besar sangat, ruang dia kecil je. Jadi bila dimasukkan dalam kubur, setelah kita tutup, kita dah ni, lepas kita bergerak, kita tak dengar pun, yang kita tak nampak pun bumi tu bergerak, mengimpit ke tidak. Ini yang Rasulullah cerita, bagaimana Rasulullah SAW melihat sendiri dengan izin Allah dalam mujizat. Untuk Rasulullah SAW melihat sendiri, dia yang melihat. Kita tak nampak, para sahabat pun tak ada siapa yang ceritakan yang dia melihat Sa'ad bin Mu'az dalam kubur tu dihimpit. Tak, tapi ini adalah daripada Allah SWT menunjukkan kepada Rasulullah bahawa Sa'ad bin Mu'az sendiri bila dimasukkan dalam kubur, tu seorang sahabat yang arasy pun bergegar bila dia meninggal, pintu langit semua terbuka bila dia meninggal. 70 malaikat melihat. Malaikat betapa mulianya Sa'ad bin Mu'az ni. Tetapi bila dia masuk dalam kubur, bumi itu menhimpit dia. Boleh bayangkan tak? Dah bersedia nak mati? Sedia ke belum? Masing-masing sibuk COVID, meninggal sana, meninggal sini, meninggal sana, meninggal sini, positif sana, negatif sini. Tahap 1, 2, 3, 4, 5 meninggal. Apa pun cara kita meninggal, kita akan lupa benda. Saya suka share benda ni. Ingat mati, Rasulullah kata apa? Orang yang paling bijak siapa? Orang yang bijak adalah orang selalu mengingat mati.
Jadi hari ini kita share. InsyaAllah dalam beberapa hari ini saya akan bagi sharekan tentang berkenaan dengan kematian. Kita akan ambil masa sikit, ringkas je. Saya bukan ustaz, saya cuma sharekan kepada anda supaya kita sama-sama bersedia untuk mati. Tak hari ini saya, tak pun esok anda. Sedia belum? Okey, terus. Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu meriwayatkan dari Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, jikalau ada seorang yang selamat dari penghimpitan kubur, nescaya Sa'ad bin Mu'az akan selamat. Akan tetapi sungguh kubur ini telah disempitkan dengan sangat sempit, kemudian dilapang setelah itu untuknya. Bahkan sampai kuburan bayi dan anak kecil tidak selamat. Dari Anas bin Malik radhiyallahu anhu, Nabi SAW bersabda yang artinya, jikalau seorang selamat dari penyempitan kubur, nescaya selamatlah bayi ini. Tengok, adakah bayi itu, bayi dia baru lahir ataupun dia dalam perut meninggal, masuk kubur, dia pun dihimpit oleh kubur. Dah bersedia belum nak mati? Janganlah sembang je. Orang tu salah mati, orang salah mati. Kita ni, jangan kita jadi seperti ayam. Macam saya cerita semalam, jangan kita jadi seperti ayam yang dekat tempat, kalau anda biasa pergilah tempat orang sembelih ayam kan, ada ayam tu duduk raga, di tengah makan, dedak, kawan dia kena angkut, kena angkut, masuk tukar sembelih. Bismillah, sembelih. Dia nampak kawan dia tu, dia makan tak? Jangan kita jadi seperti ayam. Biar kita jadi seorang manusia yang apabila kita melihat orang lain ditimpa musibah, kita minta pada Allah, jauhkan kita daripada musibah itu yang pertama. Yang kedua, kita mohon keampunan pada Allah. Bagaimanapun setiap kita akan mati. Qul inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kita ini daripada Allah dan kita akan kembali pada Allah. Baik. Allah SWT berfirman dalam surah Ibrahim, yusabbatullahu alladhina amanu bil qawli sabiti fil hayati dunya wa fil akhirati wa yudhillullahu az-zalimina wa yaf'alullahu ma yasha. Allah meneguhkan iman orang-orang yang beriman dengan ucapan yang teguh itu dalam kehidupan di dunia dan akhirat, dan Allah menyesatkan orang-orang yang zalim dan membuat apa yang dia kehendaki. Tafsir ayat Allah meneguhkan orang-orang yang beriman dengan ucapan yang teguh dijelaskan dalam hadis berikut. Ini ada satu hadis ini berkenaan dengan surah Ibrahim. Siapa yang ada terjemahan, tolong buka surah Ibrahim ayat yang ke-27. Anda tolong buka, anda tengok dekat dalam tu. Dari dalam hadis ni, dari Al-Bara bin Azib, Rasulullah SAW bersabda, jika seorang Muslim ditanya di dalam kuburnya, ia akan berikrar bahawa tidak ada sesembahan yang berhak disembah selain Allah dan Muhammad adalah utusan Allah. Maka inilah tafsir ayat yang tentang surah Ibrahim tadi. Allah meneguhkan iman orang-orang yang beriman dengan ucapan yang teguh di dalam kehidupan dunia dan akhirat. Ini adalah hadis riwayat Bukhari 4699. Di dalam satu riwayat lain dikatakan, di dalam kubur akan ditanya, fil qabri idza qila lahu man rabbuka wa ma dinuka wa man nabiyyuka. Di dalam kubur akan ditanya, siapa Rabb kamu, apa agamamu, dan siapa nabimu. Hadis ini adalah riwayat Tirmizi, menyatakan hadis ini adalah hasan sahih. Bahkan dikeluarkan dalam hadis Bukhari 1369 dan Muslim 2871. Ini setelah tadi yang kita cerita tentang bila orang meninggal, sama ada dia kena COVID ke, dia kena penyakit kanser ke, dia meninggal sebab kecil manis ke, dia meninggal sebab kecil jantung ke, semua kita akan meninggal. Atau Khalid Al-Walid sendiri, dia dah berperang sana sini, akhirnya dia meninggal di atas ranjang, menyebabkan dia rasa sedih, kenapa aku tak meninggal syahid. Tapi itulah takdirnya, dia tetap meninggal. Dan dia mengalami benda yang sama juga. Dia masuk dalam kubur pun dia mengalami apa yang Rasulullah SAW ceritakan tentang orang akan dihimpit, orang akan ditanya. Jadi kita pun akan alami sebab kita adalah manusia. Jadi soalannya Rasulullah kata apa? Pertama, ma rabbuka, siapa Tuhan kamu? Dah bersedia lah nak jawab ni. Kita cakap ke dunia ni senang, kita jawab ma rabbuka, siapa Tuhan kamu? Cakap Allah. Tapi lidah kita ni biasa tak sebut Allah? Biasa tak kita berzikir kepada Allah? Biasa tak kita mengucapkan la ilaha illallah? Biasa tak kita menyebutkan perkara-perkara baik? Ataupun mulut kita ni biasa sangat mengupak orang, mengata orang, menghina orang, mengutuk orang? Fikir-fikirkan bersama. Yang kedua, apa agamamu? Madinuka wa madinuka, dan apa agamamu? Adakah cara hidup kita ni sebagai seorang Muslim? Ataupun kita ni lagak, kita kata nama kita
yang ada band lah tengah-tengah kan, ada Islam. Tapi cara hidup kita tak ubah macam orang kafir. Cara pakaian, cara cakap, cara makan, cara hidup. Sebab Islam ni adalah cara hidup. Islam, Rasulullah SAW dalam Al-Quran kata, masuklah Islam secara keseluruhan. Kafah secara keseluruhan. Adakah kita masuk Islam secara keseluruhan? Atau kita sekadar nama saja sebagai seorang Islam? Yang ketiga, siapa Nabi-mu? Siapa nama kita? Nabi kita Nabi Muhammad SAW. Kita mampu cakap sekarang. Tapi adakah kita mengikut sunnah Nabi SAW? Ataupun kita ikut cara kaedah lain yang Nabi SAW tidak pernah ajar, yang para sahabat radhiyallahu anhum tidak pernah bagi tahu, yang para ulama tidak pernah cakap. Para ulama yang dulu tak pernah cakap, tak pernah cerita, tiba-tiba kita buat kaedah kita sendiri, kita ikut cara kita sendiri dan kita kata inilah yang paling tepat. Sunnah Nabi itu outdate, dah tak boleh guna dah. Tak boleh pakai lah zaman dulu lah. Zaman sekarang ni zaman moden, zaman IT, zaman segala teknologi, zaman sains yang hebat dan terhebat dunia. Menyebabkan kita meninggalkan semua yang telah diperintahkan, yang disampaikan oleh Rasulullah SAW. Baik. Terusnya. Dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu, berkata Rasulullah SAW bersabda, apabila mayat atau salah seorang dari kalian sudah dikuburkan, ia akan didatangi oleh 2 malaikat hitam dan biru. Salah satunya mungkar dan yang lain nakir. Semalam saya dah ceritakan tentang hadis yang berkaitan dengan ni, iaitu mungkar dan nakir. Apa pendapatmu tentang orang ini? Dia menceritakan, mereka tanya, apa pendapatmu tentang Nabi Muhammad? Maka ia akan menjawab sebagaimana ketika di dunia, Abdullah dan Rasulnya, aku bersaksi bahawa tiada sesembahan berhak disembah kecuali Allah, dan aku bersaksi bahawa Muhammad adalah utusan Allah. Keduanya berkata, kami telah mengetahui bahawa kamu dahulu telah menyatakan itu. Kemudian kuburnya diperluaskan 70 kali 70 hasta dan diberi penerangan dan dikatakan kepadanya, tidurlah. Dia menjawab, aku mau pulang ke rumah untuk memberitahukan keluargaku. Keduanya berkata, tidurlah sebagaimana tidurnya pengantin baru. Tidak ada yang dapat membangunkannya kecuali orang yang paling dicintainya, sampai Allah membangkitkannya dari tempat tidurnya tersebut. Jadi kita dah bersedia ke? Ni orang beriman saja mampu jawab tau. Jadi kita kategori mana? Adakah kita kategori beriman atau kita kategori munafik? Sebab hadis ini sama lagi. Apabila meninggal itu adalah orang munafik, ia menjawab yang pertanyaan malaikat munkar nakir tadi, tanya tentang pendapat tentang Nabi Muhammad. Dia menjawab, aku mendengar orang menyatakan, aku pun mengikutinya dan aku tidak tahu. Dia macam kita lah, macam kita lah. Mohon pada Allah SWT menyelamatkan kita jadi seorang munafik. Kita tahu tentang Nabi Muhammad ni, tapi sunnah dia aku tak pernah buat lah. Apa sunnah Nabi lah? Sunnah tu apa lah? Oh, orang berjanggut tu macam kambing tu ke? Tu sunnah ke? Benda-benda ni biasa kita dengar. Apa ni pakaian macam ni? Macam banjir je. Kat situ kita dah menghina. Sedangkan itulah sunnah Nabi, itulah cara Nabi SAW, itulah fashion yang paling hebat, itulah gaya yang paling macho yang Rasulullah SAW telah tunjukkan. Tetapi kalau kita menghina, mungkin kita adalah orang munafik yang kita tak mampu nak jawab pun soalan daripada malaikat munkar dan nakir. Akibatnya kita akan disiksa. Sambung balik tadi. Orang munafik yang kata, aku mendengar orang menyatakan aku pun mengikutinya dan aku tak tahu. Kedua bertanya, kami berdua sudah mengetahui bahawa kamu dahulu menyatakan itu. Dikatakan pada bumi, himpitlah dia. Maka dihimpitlah jenazahnya sampai tulang rusuknya berserakan. Dan ia selalu merasakan azab sampai Allah bangkitkannya dari tempat tidurnya tersebut. Hadis riwayat Tirmizi. Al-Hafiz Abu Tarim menyatakan bahawa sanad hadis ini hasan. Jadi kita fikirkanlah. Setiap kita akan mati dan alhamdulillah KKM pun setiap hari menginfokan tentang kematian sana, kematian sini, kematian sana, orang sana mati, orang sini mati dan mati. Dia sebenarnya mengingatkan kita bersedia lah untuk mati. Jadi inilah sesi yang kedua berkenaan persediaan kematian. Moga-moga anda dapat sharekan kepada kawan-kawan yang lain. Bersedialah kita untuk mati. Mungkin hari kita tahu, kita dengar, oh kawan aku mati, kena COVID, kawan aku mati, accident.
kawan aku mati. Tiba-tiba. Kita pun tak tahu. Wallahu a'lam bishawab. Aku la qouli hadza astaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Moga jumpa lagi esok insya-Allah. Assalamualaikum.